Kenapa? Suara aja gak sih, kenapa? Mama sedih lah papa, Melina rindu kak mama. Rindu kak mama? Papa pun rindu juga kak mama. Tapi kita nak buat macam mana? Tuan lebih sayang kak mama. Papa janji tau jangan cari mama lain. Ya, papa janji. Papa takkan cari orang lain. Sebab mama sudah sedar di hati papa tau. Janji tau? Okey. Janji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Ini siapa Melina? Kak Mija. Ini siapa Melina? Papa, ini Kak Mija. Dia duduk depan rumah tu. Oh, rumah putih tu. Kebetulan hari ni saya memang masak lebih. Tak kira kat Medina lah. Memang suka budak-budak. Medina ni kecom. Ya lah. A few moments later.